Hai, Assalamualaikum dan salam siaran kepada semua yang masih setia bersama saya dalam rancangan Canvas Seni Visual. Bersama saya, Cikgu Wan akan menemani pelajar-pelajar dalam meneroka sifat objek sebuah karya dalam pengkaryaan objek dan antara objek yang dibuat adalah berasaskan bentuk asas iaitu geometrik dan organik. Bentuk organik bersifat bebas, tiada had dan ikatan ataupun prinsip tertentu dalam penghasilannya. Berbeza dengan bentuk geometrik yang terikat dengan struktur dan tata cara tertentu dalam menghasilkannya. Kemahiran menguasai lukisan struktur penting bagi menonjolkan sifat-sifat objek yang ditiru atau dilukis. Dalam penghasilan sebuah karya, sama ada dalam pengkaryaan atau perekaan objek dan hal benda yang dibuat berasaskan bentuk asas iaitu geometrik dan organik. Bentuk organik bersifat bebas dan tiada had, ikatan ataupun prinsip tertentu dalam penghasilannya. Para pelajar sekalian, sebenarnya, rupa asas yang tiada jisim merupakan penggunaan garisan luar yang diolah untuk mewujudkan ruang dan memberi kesan bentuk nyata. Rupa asas ini dihasilkan dengan menggunakan kesan jalinan pelbagai jenis garisan yang menghasilkan tona. Mari kita lihat gambar dalam paparan berikut. Jika kita lihat di sebelah segi empat sama ialah rajah sisi empat biasa di dalam geometri. Rajah tersebut ialah segi empat yang memiliki empat sisi yang sama dan empat sudut yang sama iaitu 90 darjah atau sudut tegak. Satu segi empat sama dengan bucu. Lakaran asas bentuk segi empat kelihatan teguh dan kukuh dengan penggunaan tona dan penegasan unsur garisan. Bentuk asas segi empat banyak digunakan dalam penghasilan reka bentuk industri seperti perabot, automotif, peralatan digital dan lain-lain. Begitu juga dalam penghasilan objek berbentuk silinder iaitu struktur bentuk empat segi perlu dilukis terlebih dahulu untuk menetapkan bentuk silinder agar tidak berubah dari bentuk asal objek. Struktur asas ini sesuai digunakan untuk melukis botol, gelas, batang pokok serta objek yang mempunyai struktur yang sama dengan silinder. Ha, pelajar-pelajar sekalian. Jadi, secara umumnya, pelajar-pelajar yang berada di rumah boleh melihat proses pembentukan objek-objek yang memerlukan penelitian secara berterusan untuk menghasilkan lukisan yang mantap. Perincian setiap elemen dalam lukisan pengkaryaan amat penting dalam pengamatan setiap objek sama ada bersifat bebas atau yang mempunyai sudut. Baiklah, dalam segmen ini juga, kita akan mempelajari salah satu teknik yang perlu dikuasai oleh pelajar iaitu teknik elips. Ya, elips merupakan perkara asas yang penting dalam penghasilan lukisan silinder. Mari kita lihat paparan berikut. Elips merupakan rupa bulat dan lonjong yang mempunyai ketebalan mengikut pandangan aras mata tertentu. Semakin tinggi aras mata, semakin bulat elips kelihatan. Keberkesanan dalam melukis objek berbentuk silinder bergantung kepada kemahiran melukis elips. Oleh itu, penekanan perlu diberi terhadap latihan melukis elips
sehingga dapat menguasai kemahiran tersebut. Ha, begitulah bentuk awal lukisan elips yang dihasilkan. Menarik, bukan? Baiklah, pasti terdapat pelajar yang ingin melihat lebih dekat penggunaan teknik elips dalam pengamatan pengkaryaan. Jadi, mari kita tonton video tunjuk cara teknik elips yang berikut. Thank you.
Dalam lukisan objek 3D, kesan cahaya dan bayang perlu dilukis bagi menyerlahkan objek dan secara tidak langsung menonjolkan kesan ruang dalam karya tersebut. Apabila melukis sesuatu objek, perlu dititikberatkan aspek bentuk, cahaya dan bayang. Kesan cahaya amat penting bagi menimbulkan bentuk 3D objek. Rupa yang berjisim akan kelihatan sempurna dan menimbulkan kesan realistik yang baik apabila dimasukkan unsur cahaya dan bayang kepada objek. Kajian pencahayaan dapat dilihat melalui kesan dan kajian cahaya pada objek yang hendak dilukis, kesan arah cahaya, kesan bayang objek, kualiti ton yang wujud dan kesan pantulan cahaya. Seterusnya, segmen ini menerangkan kepentingan kadar banding sebelum melukis gubahan dalam pengkaryaan. Bahagian dalam kadar banding mempunyai kaitan rapat untuk membentuk imej yang tepat jika dikecilkan atau dibesarkan dalam proses imitasi atau peniruan semasa menghasilkan lukisan. Selain itu, bahagian-bahagian dalam kadar banding mempunyai kaitan rapat untuk membentuk imej yang tepat jika dikecilkan atau dibesarkan dalam proses imitasi atau peniruan semasa menghasilkan lukisan. Kadar banding sukatan air yang terdapat dalam gelas ialah 1:2, iaitu satu bahagian gelas boleh menempatkan dua bahagian air dalam gambar yang berikut. Air hanya satu bahagian, iaitu separuh daripada saiz gelas. Mari kita lihat sifat-sifat objek dilukis dengan memberi penekanan sifat di antara objek dalam penghasilan gubahan pengkaryaan.
Pelajar sekalian, dalam pengkaryaan, ruang merupakan jarak atau kawasan di antara objek. Dalam penghasilan lukisan format setting, kesan ruang mesti ditonjolkan dengan tepat. Bagi mengolah, kesan ruang memerlukan gabungan, nilai, kesan cahaya, kadar banding dan perspektif. Penghasilan lukisan dengan menampilkan ruang yang tepat dapat menyerlahkan ciri-ciri realistik yang baik dan dapat menonjolkan komposisi objek yang menarik. Dalam penghasilan lukisan format gubahan, pelajar perlu melukis dengan menampakkan tiga ruang utama yang membentuk komposisi objek, iaitu untuk melukis objek yang berada di ruang belakang dapat ditentukan kedudukannya dalam kertas lukisan, iaitu dasar atau tapak objek mesti diletak di garis ufuk atau paling hampir dengan garis ufuk. Objek di ruang tengah berada sedikit jurang dengan objek belakang dan tapaknya mesti ke arah bawah sedikit daripada objek belakang. Manakala, objek hadapan berada makin ke bawah, iaitu hampir dengan hujung bawah kertas lukisan. Kita sudah menghampiri penghujung rancangan Canvas SV. Selepas ini, para pelajar di rumah pasti lebih mahir selepas melihat proses awal penghasilan lukisan objek, sehinggalah tunjuk cara atau teknik yang perlu dititik beratkan dalam penghasilan sebuah lukisan pengkaryaan. Seperti pepatah Melayu, jika tidak dipecahkan ruyung, manakan dapat sagunya? Maka, sesuatu kejayaan tidak akan dapat dicapai tanpa usaha dan kesungguhan. Sampai sini sahaja kita bersua. Saya, Cikgu Wan, pengacara Canvas SV, mengucapkan terima kasih dan jumpa lagi. Assalamualaikum.